taking Jimmy the reformers force they do 50 double caution. Right 6 big jump and left 4 narrow. 18. Left 6 minus 70. Left 6 minus cut 70. Left 5 and 3 plus. 80 и вершу. Caution. Right 2 minus very narrow. 120. Right 4 for minus 3. 250. Left 6 plus. Break 90 Jemin. Left 0 plus. Platus Lidu. 150. Iversho. Crest 60. Left 6 cut.